1408. Mana tahu nombor ni naik. Okay guys, so assalamualaikum. Selamat petang pada semua follow-follow City Motorsport. Hari ni kita ada satu owner Hunter W205 yang baru keluar daripada showroom. Tak sampai setengah jam, tukar aero kit depan belakang full set dengan kita. Sebab apa? Sebab dia nak bawa balik, nak surprisekan lagi dekat orang-orang rumah dia. So bersama kita hari ni dengan Kavi. Kavi. Naki ya? Ha, daripada mana? Saya Sentosa Kelang. Sentosa Kelang guys. Guys, hari ni owner. Korang boleh tengok belah depan. Kita tengoklah usia sikit. Ini front grill kita tukar memang 100% fitment dia memang sangat-sangat lawa. Dan kita tengok pula dekat belah bawah. Ini adalah front lips AMG line punya design style. Fitment dia kemas tak kemas. Okey. Kita nak bagi tahu lah owner. Ni nombor plate baru ataupun lama? Baru. Ha, korang tengok sendiri gold. 1408. Mana tahu nombor ni naik. Yeah, boy. Okey, jom kita tengok belah belakang. Belah tepi dulu. Okey, bos. Bos nampak apa perubahan? Saya seketing tebuk AMG. Okey. Kat sini kita tukar emblem turbo. And owner request juga untuk side skirt. Ish, lawa tak lawa, siap ada aero lagi kat belakang tu. And untuk owner tak perasan kat sini, kita delete chrome untuk ni. Ha. Dan juga dekat sini pun kita handle door ni kita delete chrome juga. Lawa tak lawa sebab okey, ni untuk belah belakang untuk office selepas conversion. Okey, untuk AMG line tak perlu tukar bumper, kita just tukar diffuser saja. Korang boleh tengok kita bagi sekali diffuser kiri dan kanan. Lawa tak lawa. Ha. Ini confirm puas hatilah owner. Tak lengkap lagi kalau kita tak apply AMG spoiler. Ha. Kita nak tanya sikit ah. Owner, kenapa pilih nombor 1408? Birthday. So ini memang the really special lah guys. Gold 1408. Ini guys, nombor ni saya rasa korang kat luar sana tahulah. Nombor ni sangat baru. Sangat-sangat baru. Pengakhiran untuk kata. Bos? Bos rasa bos puas hati ataupun tak? Memang puas hati. Memang puas hati. Faiz lagi okey. Ya. Yeah. Lagi cun dia boleh advice yang mana-mana betul, yang tak betul, dia tak suruh buat. Memang dia bagi harga pun diskaun juga. Saya pun rasa 2-3 jam dah siap dah. Lagi okey. So guys, owner-owner 205 kat luar sana, raya pun dah nak dekat untuk Melayu kat sana. Sekarang ni, apa-apa je yang korang nak buat, kita boleh suggest kan benda yang boleh buat ataupun tak. So itu sahaja daripada saya. Thank you boss. Okay, thank you so much. So owner-owner dekat luar sana, korang nak convert korang punya kereta, korang nak buat apa-apa je, korang just jumpa kita orang City Motorsport, Bandar Sunway.